Hello and namaste. Welcome back to my YouTube channel, Ruben Vlog. Hello guys. Ini nada, kan?
itu. Sampai lo lihat. Rata-rata solar gue tengah gue gini. Saya mungkin deh. Oh, bro, apa kan? Bagus. Vlog itu, bro. Wah, ini kayak kuliah, kayaknya. Ini kayak kuliah, ya. Oh, duri, duri lah. Yo, entah kan, batu tuh. Apalah, ni tu, yo bater ini mau yang mati, kalau nak bos tadi, yo bater ini bos tadi, pasti bayar nak aku. Wah, ni tahu company mana company yang bater ini, apalah. Wah, ni kita tinggi kan, okey tu. Dami bater, oh, dami. On top, tinggi kan aku tu. Bater ini tu nak aku. Ini tu bos tu bayar ini nak aku. Kalau ini kita ni langsung kan, tu tinggi tu, tinggi tu apa ayuh tu. Ini rute ya. Potra off rute ya. Tutun sih, baik sih kok sobat lah. Ini entah apa, balik sih. Itu mah itu boleh enggak? Hahaha. Oh, itu dia. Lorde unta, dulu lah unta. Offroad katra sana offroad tu pun. Lah, juta tak guys, ni dah lag tu pun. Yon tu guys offroad tu, wih lutut. Duta ni mana dorang lagu tu, niu. Ombo dorang lagu ni sedo. Kau tahu lagu dorang macam ni, tiap tu. Dulu resan pernah. Tut. Ah, I'm a rider. Mana semua kan? Yo, oh. Siplin sana boleh kos tu dah lagu. Dah lagu ya offroad. Kos tu lagi offroad. Ye, udah ngeron ye. Oh. Oh boy, janda ya lori ya. Bobo. Ubera kudan ubera. Ahaha, janda Afrika kudai tu. Ombo, saya flip kat sini. Oh, lain lah. Kepala kain kan? Ah. Dah bos kan ya? Hin. Ini yang apa ni lor? Kepala kain kan? Ah. Dah bos kan? Lalu, hin tu, terus.
dami talaga. Oh. Eh, ang tira sana, ya, wala na. Oh. Eh, lodo. I'm a rider. Video mana tengok ni tu? Guys, yang tu X-Fall seru, na Himalayan ni rancu dah ni entah. Off roading ko lagi. Guys, ni ada. Oh, ni ada entah apa khatra sah. Oh, ini kan dulu. Gue gue apa sih gue? Sirs tuh nih sah? Hah? Pasti no. Oh, yun dah guys off road yun dah. Ini kok kosong gara gitu nih macam. Yun dah off road tu. Bombok. Kita tek dah rasa susah tu. Yes, boom boom, absek boom. Oh. Oh. Duka le, dunga pera roda dunga sakit. Pera. Ini mana garis ni? Mana? Mana dah ni? Ini tolong ni, island kan ni. Anu garis ni apa? Oh, timur tire pura jeep tinder senda. Dollo tire baru. Oh, apa dah dong? Ati tu jeep tinder sen. Mela lag rahe sa paro. Dulo khelne ho guys, abo dulo. Aam se go. Ye aaye baato. Oh, ombo, cut. Oh boy, oi, susah nanti bos. Putar tar lagi tuin, bosong. Ombo, oh, dar parai, oi utara na. Oh. Ah. Oh. Ah. Dami, dami. Oh, ya pali pali tu Bengal, oi. West Bengal. Oh, tiap ada mela lagi dah kerja, oi. Wah, ni buat dekat. Oh. Dulu, dulu, oi. Aku bike lu boleh tak kenali? Ambo, duta tu. Berapa bike ni? Bike itu, kamu nombor apa? Bike tester lah, nombor. Nombornya tu, kau. Di sana, aku langsung balik. Ambo, ya terkadang sed. Oh,
अहिले हामी चाहिँ यहाँ तल यो कोप्चे भन्छ यसै ठाउँमा कोप्चे आइपुगेको छ है साथीहरूलाई लिएर आएको कस्तो लाग्यो रे हजुर ओभर दामी पनि भइदियो है मजा आयो अब जानु पो टेन्सन लाग्दैछ हो यस्तो बाटोमा र यता अभिषेक छक्कै परे कस्तो बाटो होला अब जानु चाहिँ यस्तो साह्रो पर्छ कि पारिपट्टि चाहिँ बेङ्गलहरू सबै हो बेङ्गल पर्छ यो खोलाले गर्दा होइन यो बेङ्गलको मेला हो बेङ्गलमा मेला लाग्दैछ हो हौसी खेल्न जानुपर्छ ल अब हामी गएको है बाई बाई ल हामीलाई यसरी माया दिनुहोस् है यो भिडियो चाहिँ यतिमै इन्ड गर्छ होइन ब्याट्री पनि सक्नु लागेको छ है घरमा गएर चार्ज 1-3% मात्रै छ ल बाई बाई यतिमै